physical road tax atau digital road tax? Korang masih pakai physical road tax ke? Jangan. Start pakai lah digital road tax sekarang. Benefit banyak tau kalau renew di Bija, don't mind. Renew di Bija, setiap rujukan boleh dapat RM10 discount, boleh menang RM1,000, boleh buy now, pay later, SpinView boleh dapat discount sehingga RM500 lagi. Jom dapatkan quotation sekarang.